itu. Wallahu a'lam. Okay, Ustaz, nak tambah sikit eh. Nak sambung pada Ustaz Tawin tadi kata. Dalam Quran ada sebut kata, janganlah kamu mengambil orang lain jadi tongai kamu ke? Yang orang kapil lah. Jangan kamu meminta pertolongan daripada orang kapil. Yang merujuk pada tadi. Yes. Di situasi politik lah. Jadi ada yang berpandang yang lebih baik kita bersama dengan Melayu Islam daripada kita bersama dengan orang kapil. Mungkin dia ambil ayat ni. Jadi bagaimana kita nak melayani non-Muslim ni untuk jadikan Malaysia lebih baik. Konsep Malaysia lah. Mana kita nak bagi kesedahan. Sebab lo ni anda tengok musim bala antara agama ni kuat. Contohnya orang yang kata di Sarawak itu dah, kita tak boleh sokong, kita sebut direct parti DAP kerana DAP ni kuat projek kristianisasi. Lebih baik kita bersama UMNO kerana UMNO ni membawa perlembagaan Islam itu agama persekutuan. Kita panggil UG lah. Lagu mana perbincangan? Adakah lebih baik UG atau lagu mana? 1G lah. Dia ada U1G. Ustaz 1G. Alright. Ana antara orang yang tak ada masalah dengan pelantikan orang bukan Islam sebagai bukan sekadar MP dan ADUN, bahkan Perdana Menteri. Ana. Sebab apa eh? Okay, alright. Yang pertama, apa tujuan politik? Itu nombor satu. Maqasid bagi politik. Dalam Quran, Allah Ta'ala sebut maqasid politik adalah maslahah. Walaupun dalam banyak ayat Allah Ta'ala menggambarkan kerajaan itu kerajaan bukan Islam. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla, bukan. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bizulmin wa ahluha muslihun. Hud. Surah Hud lah, 117:14. Ana tukar makna dulu tu. Tengok belah lah. Allah Ta'ala kata, tidaklah Tuhan kamu membinasakan ahli sebuah kerajaan itu secara zalim kalau rakyat dia saling melakukan islah. Islah tu masalah lah. Alright. Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab Mafatihul Ghaib dan juga diungkapkan juga oleh Qaradawi, Duarul Qiyam wal Akhlaq fil Iqtisad Islami eh. Dia ada sebut negara itu negara musyrik. Negara itu negara musyrik. Maksudnya negara musyrik tapi islah Tuhan tak akan hancurkan kerajaan itu. Betul kan? Okey, yang kedua, orang pas ada baca baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Negara yang baik dipayungi keampunan dosa daripada Allah. Negara itu kerajaan mana? Sabak. Sabak tu yang merintah siapa dia? Balkis. Bapak Balkis ataupun Balkis. Betul kan? Jadi ada dua tafsiran lah. Bapak Balkis merintah ketika itu ataupun yang merintah tu adalah Balkis. Fahamnya di sini maksudnya orang bukan Islam kalau merintah boleh memberi kemaslahatan. Alright. Yang ketiga, Allah Ta'ala ada sebut juga dalam Quran, Allah Ta'ala mengakui kebaikan lakukan orang bukan Islam. Allah Ta'ala sebut dalam Imran eh. Anda tak ingat ayat berapa, tapi Allah Ta'ala sebut dalam ayat tu, wa min ahlil kitab man in ta'manhu biqintarin yu'adihi ilaik. Ada di kalangan ahli kitab itu, kalau kamu bagi kintar duit yang banyak, mereka akan tunaikan amanah itu dengan baik. Maksudnya Allah Ta'ala puji orang Yahudi yang amanah Quran eh. Alright. Jadi bila kita nampak ayat-ayat tu, fahamnya dalam Quran Allah Ta'ala menampilkan maqasid bagi politik adalah maslahah rakyat jadi baik. Okey. Tiba persoalan, dia kata tak boleh. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kata Allah Ta'ala, la yattakhidhil mu'minun al-kafirin awliya'a min dunil mu'minin. Betul tak? Ujah ni orang pakai selalu. La yattakhidhil mu'minun al-kafirin awliya'a min dunil mu'minin. Tidak boleh orang mukmin itu mengambil orang kafir sebagai wali lain daripada orang Islam. Alright. Ana persoalkan balik. Boleh tak kita nak kata bahawasanya terjemahan wali sebagai pemimpin itu tak tepat? Sebab apa tak tepat? Kita ni orang ahli sunnah, kita bukan orang syiah. Orang adalah hadis sunni syiah, Baihaqi dalam sunni lah. Syiah tu banyak lah kitab dia. Dalam kitab sunni ni Al-Baihaqi, hadis tu sahih. Al-Bani pun kata hadis tu hasan. Hadis tu Nabi Muhammad kata, Ali minni wa ana minhu wa huwa waliyun ba'ni likulli mu'min. Aku di kalangan Ali, Ali di kalangan aku. Ali adalah wali bagi orang mukmin lepas pada aku. Wali ni megah apa situ? Pemimpin. Jadi kalau pemimpin, betul lah syiah kata wakafir. Betul tak? Kalau kita jemuh pemimpin, kalau kita jemuh pemimpin, jadi syiah kata Abu Bakar langgar hadis Nabi, betul. Jadi kita orang sunni kata no, tak. Kita kata sebenarnya Abu Bakar jadi khalifah tu valid, tak boleh nak kata kafir. Lepas tu hadis tu wali tu kita terjemah sebagai orang yang ada hubungan kekeluargaan dengan Nabi SAW, rapat dengan Nabi. Betul kan? Alright. Kita jemah wali itu sebagai orang yang berkasih sayang pula. La yattakhidhil mu'minun al-kafirin awliya'a min dunil mu'minin. Tidak boleh orang mukmin itu mengambil orang kafir sebagai wali lain daripada orang
mukmin. Alright. Kasih sayang. Tidak boleh orang Islam mengambil orang kafir sebagai kasih sayang. Nabi Muhammad sayang Abu Talib. Betul. Dalam Quran kata boleh tak kahwin alul kitab? Boleh. Boleh. Al-Maidah yang 4 kan. Ha. Al-yaum uhilla lakumut thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitab halul lakum wa ta'amuhum halul lahum wal muhsanatu minal ladzina wal muhsanatu minal mu'minin wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Quran kan. Maknanya boleh kahwin dengan alul kitab. Dah tujuan kahwin sebab apa? Surah Rum pula Allah Ta'ala kata untuk mawaddah warahmah. Betul kan? Kasih sayang. Mana dah salah lah terjemah kasih sayang. Okey, kita terjemah sebagai minta tolong. Pembantu. Boleh? Nabi Muhammad masa di Taif, Nabi nak masuk ke Mekah. Nabi dihalang orang kapi. Betul kan? Nabi minta tolong dengan siapa? Tiga orang. Dua tak nak, seorang yang nak. Yang pertama Suhail bin Amrin. Yang kedua Al-Akhnas bin Syurik As-Saqafi. Dua-dua kata no, tak nak. Tak nak so, tolong Muhammad. Ketiga namanya Mut'im bin Adi. Dia bukan sekadar kafir tau, dia bapak bonza. Ana punya bahasa tu, bapak bonza Mekah masa tu. Bapak gangster eh. Mafia, mafia. Dia halang, dia jaga Nabi masuk ke Mekah. Nabi pernah dapat bantuan daripada orang kafir. Nabi pernah dapat bantuan daripada Abu Talib. Betul kan? Jadi terima pembantu tu tak tepat. Betul? Yang la takhidil mu'minun al kafirin awliya min dul minin tu lagu mana? Ha. Ha, macam mana? Buka surah Al-Mumtahanah ayat ke-8. La yanhaakum Allah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tusitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah Ta'ala tak pernah halang kamu melakukan kebaikan dan keadilan kepada orang bukan Islam yang tidak pernah menyerang agama kamu dan tidak pernah mengeluarkan kamu daripada negara kamu. Kamu perlu melakukan keadilan pada mereka. Allah Ta'ala sayang kepada orang melakukan keadilan. Okey. Tidak boleh mengambil orang kafir sebagai pemimpin jika kafir itu mengeluarkan orang Islam daripada negara Islam ataupun menyerang agama Islam. Itu maksud dia. Betul kan? Jadi ana rasa tak ada masalah jika orang kafir itu adalah adil. Orang kafir itu baik. Lantiklah apa masalah. Dan lagi baik kita lantik orang kafir yang adil berbanding orang Muslim yang jahat. Sebab Islam menang adalah apabila ada keadilan. Eh, bukan parti keadilan eh. Kan? Izaja Nasrullah wafat tu kan masuk Islam. Masuk Islam tu takkan berlaku sebab Allah Taala letak dua syarat. Izaja Nasrullah wafat, datang pertolongan dan kemenangan. Kamu akan tengok orang Islam beramai-ramai. Pertolongan dulu baru kemenangan kan. Okey, pertolongan tu macam nak dapat? Ibnu Taimiyah kata apa? Inna Allah yang suruh daulatan adilah wa in kanat kafirah wala yansuru Allah daulatan zalimah wa in kanat mu'minah. Allah Taala tolong negara adil walaupun ia kafir sekalipun. Allah Taala takkan tolong negara yang zalim walaupun dia mukmin sekalipun. Tolong. Bermaksud tolong